Selamat pagi, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan daripada mahkamah yang menyatakan RM44 juta ditemui di pejabat rumah bekas pengarah Jabatan Air Sapa Ini betul-betul satu kes yang luar biasa Bayangkan, ada duit RM44 juta, tunai Tunai ya saudara, ini bukan duit online ini bukan duit um, duit dalam bentuk cek tak ini duit tunai pernah nampak tunai ah ha, begitulah tunai 44 juta di pejabat di rumah bekas pengarah Jabatan Air Sabah ini semua adalah kes yang membabitkan bekas pengarah Jabatan Air satu ketika dahulu yang mana ketika serbuan dibuat semua yang membuat serbuan terkejut sebab ada duit di dalam pejabat di rumah bahkan ada di dalam kereta berpuluh juta. Nah, banyakkan, tapi syukurlah ia telah diselesaikan. Ikuti terus ulasan ini supaya kamu tahu macam mana cerita dia. <tuh> <tuh> Mahkamah Sisen di sini diberitahu bahawa wang tunai lebih RM44 juta ditemui di pejabat dan rumah bekas pengarah Jabatan Air Awang Muhammad Tahir Muhammad Talim. Berita harian melaporkan perkara itu dimaklumkan Ketua Pasukan Serbuan nombor 8 Hishamuddin Muhammad Issa 49 semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya. Hasimuddin, Hishamuddin memberi keterangan sebagai saksi pendakwaan ke-40 di hadapan Hakim Abu Bakar Manat dalam perbicaraan skandal rasuah terbesar di Sabah itu. Beliau berkata, lebih RM23 juta ditemui semasa serbuan di Pejabat Awang Tahir pada 4 Oktober 2016 di Wisma Mues. RM62,500 ditemui dalam beg bertanda Tahir di meja Awang Tahir. Wang tunai selebihnya ditemui di tiga lokasi lain di dalam bilik pantry, di sofa dengan tiga tempat duduk, kabinet TV serta kabinet kayu Waduh ini memang gila punya banyak duit lah kan Bayangkan kabinet TV pun ada duit uh, Di sofa pun ada duit Boleh kata di mana-mana duit Ini boleh menyebabkan kekejutan yang luar biasa uh, SPRM kalau menyebut macam ni Duit bertimbun-timbun ditemui gila punya banyak kan Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang antara RM50,000 dan RM100,000 dan hanya Awang Tahir yang punya akses ke bilik pantry di pejabatnya. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya di mana timbunan wang tunai ditemui dan dirampas SPRM. Isamuddin turut memberitahu pada hari sama lebih RM21 juta ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan menjawab soalan, beliau berkata lebih RM8 juta ditemui dalam sebuah bilik di tingkat 3 rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan uh, berjenama dan mewah serta 921 barang kemas turut ditemui di rumah berkenaan. Saksi selanjutnya memberi keterangan bahawa pasukan yang selanjutnya menemui wang uh, tunai RM9 juta dan RM4 juta Masing-masing di dalam kereta Mazda, Mazda dan Mercedes Gila, ini dalam kereta ada 9 juta dan 4 juta Itu betul-betul banyak duit lah Ini bukan kaya tapi talampau rasuah Kira-kira RM 9 juta ditemui dalam sebuah kereta Mazda Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta Ketika itu kereta diparkir tidak jauh daripada pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah tak takut hilang duit, aduh ini melampau banyak duit ni sampai berani simpan duit dalam bonet kereta berjuta-juta di luar rumah lagi di parking. Itu kalau dirompak, aduh kalau dicuri kereta itu dapat uh, bonus, dapat uh, loterai. Curi kereta satu dapat duit berjuta-juta. Ah macam itulah cerita dia kan sebanyak RM4 juta lagi ditemui di dalam sebuah Mercedes Benz Uang itu dimasukkan ke dalam beg dan dimasukkan juga ke dalam bonet kereta katanya Saudara-saudara sekalian inilah yang kita harus puji Tindakan SPRM menangani kes-kes seperti ini Karena perkara-perkara beginilah yang menyebabkan ketirisan uang jabatan air sehingga Sabah banyak tempat yang tiada air gara-gara ada rasuah yang menular yang teruk macam ni kita harap uh, apa yang berlaku ini menjadi teladan kepada semua SPRM menyerbu rumah ini menjumpai bertimbun uang wah gila lah sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen dan tekan butang subscribe kita jumpa lagi, bye bye Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, beberapa hari yang lepas kita ketahui bahwa Zuraida Kamarudin telah pun disaman di arah bayar saman. Ini bukan sekadar disaman, tetapi telah di arah bayar saman oleh Mahkamah Tinggi sebanyak RM10 juta kepada parti lamanya yaitu PKR. Ini satu perkara yang baik yang pernah saya utarakan sebelum ini Iaitu satu duluan yang amat baik Dan terbukti apabila selepas saya mengeluarkan kenyataan tersebut um, Setiausaha agung PKR iaitu Saifuddin Nasution Ismail telah menyatakan bahawa Itu hanya satu permulaan dan beliau menyatakan bahawa akan ada pemimpin-pemimpin PKR yang telah menjadi pengkhianat yang telah keluar daripada parti PKR menyertai parti-parti yang lain semasa langkah syaratun yang akan turut menerima bahana yang sama oleh sebab itu selepas beberapa jam Zuraida Kamarudin di arah bayar RM10 juta ini pula komen daripada um, Azmin Ali berkaitan dengan saman RM ataupun arahan bayar saman RM 10 juta oleh Mahkamah Tinggi terhadap Zuraida Kamarudin. Ah ha, yang kita tunggu-tunggu apa komen Azmin Ali? Azmin Ali takut ke tak? Eh itu yang kita nak tahu kan. Anda nak tahu ikuti terus ulasan ini. Baiklah saudara-saudara sekalian, Azmin Ali ialah antara orang yang terlibat dalam langkah Syeratun yang melibatkan menyebabkan kerajaan uh, Pakatan Harapan telah pun tumbang gara-gara pengkhianatan beberapa orang pemimpin parti PKR dan juga parti-parti yang lain Saudara-saudara sekalian, ini komen Azmin Ali Azmin Ali kata, beliau yakin Zuraida akan menang peringkat rayuan Wah, dia takut ke? Aha kita nak tanya macam tu soalan kepada Azmin Ali. Selepas uh, Zuraida disaman 10 juta itu berjaya disaman 10 juta, Azmin Ali dah takut ke? Sehingga Azmin Ali yakin. Beliau kata dia yakin Zuraida menang peringkat rayuan. Tak tahulah dari mana ke uh, keyakinan Azmin Ali ini yang boleh menyebabkan Zuraida Kamarudin menang di peringkat rayuan. Saya tak tahu dari mana dia boleh yakin. Pengerusi Perikatan Nasional PN Selangor Muhammad Azwin Ali berpandangan keputusan Mahkamah Tinggi yang mengarahkan Zuraida Kamarudin membayar RM10 juta kepada PKR bukan pengakhiran. Sebaliknya bekas timbalan presiden PKR itu berkata, Zuraida masih mempunyai ruang untuk membatalkan keputusan itu di peringkat Mahkamah Rayuan nanti. Itu bukan keputusan muktamad. Zuraida Uh, punya hak untuk buat rayuan kata Azmin Ali. Saya percaya dengan fakta-fakta yang bakal dikemukakan nanti di mahkamah rayuan, Zuraida dibebaskan daripada keputusan membayar RM10 juta katanya ke dalam media. Semalam Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan saman oleh PKR untuk menuntut 10 juta daripada Zuraida yang juga bekas naib presidennya kerana berpaling tadah daripada parti itu <coughs> selepas menang kerusi ampang pada PRU 14. Hakim Akhtar Tahir membuat keputusan itu selepas mendapati hujahan Zuraida bahawa bon itu ditandatanganinya atas alasan dipaksa adalah tidak berasas. Mahkamah juga memerintahkan Zuraida membayar kos RM50,000 kepada PKR. Bukti menunjukkan Zuraida menandatangani bon itu dengan pengetahuan penuh mengenai kandungannya. Zuraida menandatanganinya secara sukarela kerana mahu bertanding dalam pilihan raya atas tiket PKR kata Hakim. Sementara itu Azmin ketika ditanya sama ada akan bertanding dalam PRN Selangor, beliau berkata dia menunggu arahan daripada pucuk pimpinan bersatu. Azmin ni tarik tali tarik tali lah kan on off on off baru-baru ini dia menyatakan dia macam mau berehat daripada politik dan seakan-akan tak mau bertanding tiba-tiba pula dia kata tunggu arahan daripada pucuk pimpinan. Hmm. Penyandang kerusi DUN Bukit Antarabangsa itu berkata meskipun sebelum ini mengumumkan untuk bercuti seketika daripada politik dia akan akur untuk bertanding jika diarahkan oleh partinya. Sebagai orang parti saya akan patuh kepada arahan parti. Saya tunggu arahan parti kata beliau. Jadi saudara-saudara sekalian itu dia komen daripada Azmin Ali. Tak tahulah dia mula takut ke tidak, tapi yang pastinya dia yakin Zuraida boleh menang dalam peringkat rayuan. Apa pendapat anda sekalian? Adakah Zuraida akan e, menang? Pada pendapat saya Zuraida tak akan menang dalam peringkat rayuan kerana bukti di dalam kes ini amat amat jelas. Kita kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Isu yang hangat pada petang ini daripada media sosial ialah apabila seorang pemimpin DAP iaitu Tony Pua menulis dan menggelar Barisan Nasional sebagai pakatan yang korup dan menyatakan bahawa beliau kata um, harap PH bentuk kerajaan sendiri. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, ada dua perkara isu pokok dalam ulasan kali ini. Pertama, siapa liability dalam kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim pada waktu ini? Adakah DAP ataupun AMNO Barisan Nasional itu sendiri? Sebelum anda memberikan apa-apa ulasan anda jawab dulu dua persoalan ini. Siapa liability di dalam kerajaan-kerajaan perpaduan ini? Adakah DAP ataupun AMNO Barisan Nasional? Jika anda dapat menjawab dua persoalan mudah itu, anda akan ikuti dan anda akan dapat mengulas politik dengan lebih baik. Kita akan berfikiran matang dan kita akan berfikiran terbuka. Walau bagaimanapun, tindakan Tony Pua mengecam ataupun menyelar Barisan Nasional dengan menggelar Barisan Nasional sebagai pakatan yang korup dan beliau berharap untuk PH bentuk kerajaan sendiri adalah satu komen yang amat-amat sensitif dan amat-amat melukakan UMNO dan Barisan Nasional yang mana pada ketika ini berada dalam kerajaan perpaduan Pimpinan Anwar Ibrahim, sehingga pada waktu ini timbul pelbagai persoalan besar yang berkait dengan perkembangan terkini uh, Tony Pua menggelar BN Pakatan Korup tersebut. Ada beberapa pemimpin dalam ada beberapa AMNO yang paling uh, lantang, yaitu Ashraf Wadi Dusuki dan beberapa pemimpin yang lain mendesak DAP jangan mencalonkan Tony Pua dalam PRN ada juga yang mendesak uh, MCA atau MIC kalau saya tak silap telah pun mendesak DAP kalau berani kata mereka ambil hukuman yang paling setimpal dan berat terhadap Tony Pua dan mereka tidak keberatan untuk mencadangkan DAP memecat Tony Pua daripada kerajaan ataupun daripada parti tersebut walaupun uh, Anthony Luke telah menyatakan bahawa um, kenyataan daripada Tony Pua itu tidak mewakili DAP namun telah menimbulkan pelbagai persoalan besar dan lebih memanaskan uh, lagi dunia politik Malaysia da dikala kempen pilihan raya sudah bermula pada hari ini dan salah seorang yang lantang bercakap iaitu Isham Jalil juga mengatakan bahawa BN sedia untuk jadi pembangkang DAP boleh tinggalkan AMNO saudara-saudara sekalian apa yang menjadi persoalan kita ialah apabila am um, Isham Jalil mengatakan perkara tersebut iaitu BN sedia jadi pembangkang DAP boleh tinggalkan AMNO kita pun tahu DAP dan AMNO sebenarnya tak pernah Uh, bersepakat sebelum ini sebelum terbentuknya kerajaan perpaduan tetapi oleh kerana titah kebawah dulu yang maha mulia yang dipertuan agung maka terbentuklah kerajaan yang menggabungkan seteru politik utama di Malaysia ini Isham Jalil, ahli majlis kerja tertinggi UMNO mengatakan bahawa Tony Pua yang menggelar barisan nasional sebagai pakatan yang korup harus uh, dibidas. Menurutnya, Tony Pua disarankan untuk memberi cadangan kepada pemimpin parti DAP supaya meninggalkan AMNO daripada kerajaan perpaduan sekiranya parti itu dilihat terlalu korup. Menjadi persoalan kita ialah kalau DAP meninggalkan kerajaan perpaduan ini, saya yakin kerajaan perpaduan ini akan tumbang. Kerana banyak kerusi dipegang sebenarnya oleh DAP berbanding AMNO tetapi kalau AMNO yang tinggalkan kerajaan perpaduan tidak ada kesan langsung kepada kerajaan perpaduan ini meskipun kalaupun pemimpin-pemimpin uh, AMNO -pemimpin Barisan Nasional mendesak Zahid Hamidi supaya tarik sokongan ataupun uh, tidak lagi menyokong Anwar Ibrahim keluar daripada kerajaan perpaduan dan menyertai mana-mana gabungan ataupun berdiri sebagai pembangkang seperti yang dikatakan oleh Isyam Jalil ini maka tidak akan ada apa-apa kesan kepada kerajaan perpaduan dan mungkin seperti ulasan awal saya tadi liability besar kepada Anwar Ibrahim sebenarnya sudah hilang. Kerana kita perlu tahu sebenarnya pada hemat dan jawapan saya DAP pun boleh menjadi uh, liability kepada kerajaan perpaduan tetapi AMNO dan Barisan Nasional pun boleh menjadi liability kepada kerajaan perpaduan. Tanpa Barisan Nasional dalam kerajaan perpaduan pun sebenarnya Anwar Ibrahim masih lagi boleh jadi Perdana Menteri. Oleh sebab itu apabila Isham Jalil menyatakan keberanian kelantangan beliau menyatakan bahawa mereka sedia menjadi pembangkang pada pendapat saya itu satu tindakan yang terburu-buru Kerana untuk menjadi pembangkang adalah amat terlampau susah Amno hanya mampu menjadi pembangkang <coughs> sewaktu sebelum langkah syaratun se Selama 22 bulan saja Tetapi sudah tidak tahan sudah tak tahan lagi sehingga turut terlibat di dalam langkah syaratun, dalam membentuk kerajaan Campuran perikanan nasional BN sewaktu langkah Sheraton. Jadi saya fikir sebenarnya apa yang dinyatakan oleh Isham Jalil ini lebih kepada uh, mengikut emosi kerana kalau benar Barisan Nasional dan AMNO menjadi pembangkang pasti sesuatu yang lebih teruk akan mereka alami. Silap sedikit AMNO Barisan Nasional akan menghadapi masalah paling besar yang tak pernah mereka lalui sebelum ini dan seperti penganalisis politik kata uh, dan juga ada beberapa ahli politik mengatakan kalau AMNO jadi pembangkang AMNO akan terkubur dan selama-lamanya menuju alam barzak kata mereka. Jadi itu sebabnya saya mengatakan bahwa um, tindakan Tony Pua membuat pernyataan seperti itu sebenarnya sudah lama beliau lakukan bukan pada waktu ini sudah lama di sebenarnya terbiasa sudah lama di menggunakan naratif seperti itu sejak sebelum lagi uh, mereka membentuk kerajaan dahulu sudah mereka gunakan naratif cerita seperti itu yaitu kera, uh, yaitu uh, barisan nasional pakatan keruh tetapi oleh kerana membentuk kerajaan maka mereka harus menjaga buah mulut mereka mesti menjaga hati mereka mesti menjaga mulut mereka kerana sekarang ini mereka bersama dalam satu pasukan jadi kalau nak persalahan Tony Pua sebenarnya tidaklah terlalu adil kerana Tony Pua sudah terbiasa dengan tindakan DAP dulu memang mengambil uh, pendekatan naratif seperti itu dan adakah uh, ini soalan saya yang terakhir kepada anda Adakah apa yang dikatakan oleh Tony Puah itu salah? Uh, kalau kamu tahu dan kamu ada jawapan kepada persoalan itu, sila tinggalkan komen kamu. Mungkin anda komen anda berkaitan dengan naratif itu. Benarkah apa yang dikatakan oleh Tony Puah itu, atau ianya bohong? Tinggalkan komen anda. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen. Kita jumpa lagi. Bye bye.